Hey, what's up guys? Hari ni kita akan cuba main game hantu. Nama game tu Devotion. Go. Queen King. Drama aku. Apa ni? What? Happy Chinese New Year. Chinese New Year, man. Oh, what? 老公，你还在看电视吗？ How? 跟你说，今天我买菜的时候遇到楼下的贝贝，他说他孙子最近很晚回家，哎，该不会是学坏？还好我们家美心不会这样乱跑，不然光担心哦，都不用做事。哦。 我不知道你们在哪。不过今天主任打来，说美心在学校又跌倒了。哎，你不要又跑到学校跟主任反映哦。有。小孩子本来就是跌跌撞撞才会长大嘛。哦，对了，下次提醒我买点水果送给老师。他的老师就整个人都变活泼了。我觉得这就是功德吧。啊，不，你还困了吧？不，你还困了，困了。 现在他终于离他的梦想越来越近，这几年我们这样支持他，也总算是。Michael 是，他都，他不是说的比你爹妈强。我一点啥不都有哦。声音大，大家可以听到。对。所以美星人呢？ 哦，OK。那你哦，看那个在里边吧。诶。Hello。喂。喂，kenapa dia punya blur? Kecil-kecil sangat. No. No. Sorry guys. Ni, okay, ni boleh laju untuk lari. What? Mei Shin. Oh. Lain Fang, dipaut. Oh, okay. Reload. Jadi rosak. Nanti. Buka TV ni pun ni. Buka balik lah TV kelam. Ya Allah, aku tutup. Kelam. Damn, misalkan turun muka macam tu. Sama pun dia apa. Huh? Luck and prosperity. Jalan elok sikit.
Oh. Tak ada. Dia dia tulis ni. Dan ni link. Ini semua kelam lah. Penting kelajuan mouse tu. Grab 15 ke tu? 1, 2 12. Eh? Ni rumah dia tadi lah. Oh, makin tu sampai sini ketinggian anak dia. Oh. Drama aku saja pakai buat. Sorry guys. Alamak, laki ni tinggi pula. Ada ke patut buat gambar macam ni? Hari ni. Ni per bulan? Oh tak. Buka lah. Saya takut jangan tiap guys. Eh. Eh. Apakah benda cahaya bi? Macam ambil ni, aku tak ada. Ya, apa tu? Allah, sampai yang tu Allah. Pai aku. Are jadi nak ke mana ni? Shit. Kenapa pandang belakang?
Ya Allah. Itu tak adil kawan. Itu tak adil. Jangan pandang belakang. Aku tak nak pandang belakang dah. Year of the monkey. Hari ni year of the mouse. Aku tak nak tengok belakang. Open inventory. Use. Oh, hajar tadi weh. Oh, hajar tadi weh. Oh, hajar tadi. Bodoh dia kata macam tu. Tu Feng Yu. Hmm? Lips. Cantik lah. Siapa bila dia bunyi macam tu? Ya Allah. Diam. Kita kau diam saja. Aku pukul kau. Dia fang. Pambil ni tak marah ke? Ada binatang tak. Nak ke mana? Eh, aku rasa ni rumah dia ni. Alah, patutnya ada benteng. Okey, rumah dia belum siap. Jadi ikan ni ada meja. Ada pun tak kesan tembakan. Oh, okey. Okay, use. Aku benci lah game ni. Dan kenapa aku main dia? Eh, karatnya macam terbakar. Aku tak nak kali ke kanan. Ambil arah sini eh. Takut apa-apa jadi arah tu. Bila nak dia yang kunci tadi. Ya Allah, aku tak nak. Luar lah kot. Luar. Oh, okey. Aku rasa trofi tu susun dalam lemari ni kot. Oh, alright. Hmm.
Oh, okay, it's perfect. Nampaknya rumah dia dah tersedia dengan atur, tapi TV itu betul TV sini. Okay, now what? Siapa jiran aku dah kata ketuk atas tu? Kacau je. Bising. Oh, snack. Makan. Put it back. Why? I want it. Wow, kena pilih. Sekejap. Oh, okay. Terus sekarang ni apa dia? Oh. Mungkin. Boleh pun? What? Woo! Hi. Baru kau ya, kau orang ni. Dalam ni Allah. Ya Allah, kelam ya Allah. Aku nak tengok ni ya Allah. Huh? I can't see anything. Oh, what's that? That big room. Ini dia adakan dia mati api. What's that? Apa tu? Oh, bunyi. So, rumah aku kejap-kejap aku dah. Apa? Lama buka kereta dengan tak buka kereta, jalan lambat juga. Oh. Okay. Dia punya grafik ni melampau lah kawan. Monkey.